hadu kan ni ke cingker ni jeng dang di drox bawa de kiru ya bro kim ken kan ni ke cingja kalaja ko ini ke caka jeng kri merka empat kan ni kalaja ke bawa orang bawa la setra ko ike kali Henry ke bakam isir kai ber ke bas ni bakalong hak ba bon ke cingja bagi beruki i ke cingja accident bon ki beruki le jarabi tu ba accident Henry ha kan ni ke cingja pat ki beruki sem le i kan ni ke cingja Henry wei padu bali i hiru ini cingja sem lalit pan jarab yu tu orang ba Henry lalit pan ban batu no tu orang ba pala thialang ta Ramadan embat ya kan ni le itu ada ke New York Police Department Yau tu orang pak ubam sih lemar setia tang cingja accident. Henry ubah lemar ke cing satu tu nong ti drugs. Empat sih lemar setia bentip kerteng. Henry lah tip padi u. Bau ladan lep kena sam karta. Kat kum gaji itu cingi buat pulu cingi New York hadin berkilah depe je ke CCTV. Membakan ni ke cingja kalja ke bahak ke bani kong tu orang pak oleh ayat bet tanah footpath. Henry hadin bola poi sini kam seneng. Ulakun. Membakan ni ke cingkun kesan cingu. Kalau pulang itu kali kepala penhir speed bar bukan terak itu orang ba. Empat halor kena kencing ja. Nak kaleng ke bawah pulih mentak kita pulang kencing toket. Bahkan lap menu bawa kela. Nomor teng teng apa kiri kiri cross nasi lang surak si siliang. Teng teng kisim sting. Empat kapal pelong pada kita driver keliban mat kencing ya kita baharukam. Halor kena kencing ja kapal itu orang ba ubal mat kencing ja kapal jerkai. Nak kaleng ke bawah pulih kena pulang sedia tang kencing toket halor kita kencing ja. Hendak kita pulang ruk kencing wat benya. Empat kencing toket halor tiwi brio. Ubala sim kabupan panik ni kencing ja, bat bandi tu nanti orang ba, bat kat kum kerja tu jengki bor pelit, bau tu orang ba ubala nut sat bandi leh ketika kam, udai way na pedang kiri narki bakar ni drugs ba pun New York. Kau boleh cuba.